Alright. Hello, hello. Hari ni, hari ni pukul berapa? Tengok aku cakap apa tak betul kan? Kita kat mana? Aku tiba kat matematik. Kita dekat main campus UPM Serdang. Tu Fakulti Ekologi Malaysia. Tunjuk sikit. Institut Matematik, Fakulti Ekologi Manusia ni neighboring with Fakulti Sains. Tu adalah Jabatan Kimia, Biologi kat ujung sana. Tapi kita kan nak pergi situ. Kita nak pergi jalan-jalan dekat dalam the old site UPM. Dia macam dulu kat sini adalah kawasan rumah quarters UPM. You know kerajaan dapat elam perumahan? Yes. Kalau you stay in the quarters, you don't get that. I think quarters ni more lagi selalu digunakan oleh pekerja-pekerja macam polis, bomber, hospital nurse. Oh, mungkin orang sekarang tak nak. Orang nak duduk rumah sendiri. Jadi, ni padang rugby. Padang rugby, tu bangunan chancellery, pentadbiran. Lama lah. Inilah bangunan paling lama since nama pertama UTM apa benda? Apa kau ambil? College Pertanian. Bukan college, School of Agriculture. Sekolah dulu, dia sekolah dulu. Okay, semua orang akan memandang serong kita. Biarkan. Sekarang ada kafe kat dalam ni, Nozak. No, I think Nozak ni kawan. Somebody kat dekat jabatan. Kenapa? Kenapa kafe macam tersembunyi? Okay, rumah hantu pertama. Can we get in there? Ke malam dah tu. Kan? Maybe we should do... Dia bukan apa tau. Sebab petang selalu hujan. Lepas tu kan panas. Okay, ada banyak rumah hantu. Rumah hantu kedua. Patutnya kita guna basikal. Ada kafe. Ini lah Rosette Cafe ni. Alright. See, now you know. So, supposedly dia buka setiap hari lah kan? So, itu adalah rumah music. They should come here to get the equipment. Hear any music? Kan? Can you hear any music? Ooh, pokok dah dekat sini. Boleh ambil kat sini nanti. Ingat, remember pokok apa ni? Apa black? Penat ya aku cerita story dia. Berkali-kali pula tu. Apa tu? Vitex Negundo. Kau apa? Something about kucing yang kucing yang umur dah tua tapi still beranak. Oh. Kau cerita benda tu ke? Kenapa nak mandulkan dia? Eh, rambutan. Tapi tak besar lagi. Rambutan ke pulasan tu? Is it pulasan? Rambutan. Tapi daun dia nampak macam pelik sikit. Kenapa nampak macam daun nangka? Is it pulasan atau rambutan? Nampak macam pelik. Pulasan? Sebab I think pulasan lah. Sebab dia punya rambut ni kasar. See? Boleh buat berus. Pulasan. Sebab tu nampak lain daun dia. Daun nampak lain. Pulasan. Okay, come back here after 3 weeks.
rumah kosong. At school. Rumah kosong lagi. I think kat dulu kat sini kedai. Kedai tapi macam tak nyawa. Bankrupt. Ada pokok buluh, that's good. See, if you want buluh banyak. Yalah, buluh kecil lah. Takkan nak ambil buluh buat meriam. Besar pula tu. Okay, pasal. Macam mana? Ini ada jabatan apa? Ke tak ada jabatan? The dark side of UPM. Rumah muzik juga. Rumah muzik 5. Besar je jabatan muzik. Dia ada a few rumah muzik. Okay. Sebab apa? Sebab dia nak senyap-senyap. Okay. Tahu? Any number you know? Dah conserve energy, kenapa kau tekan buka? Tutuplah. Kan? Ke dia tutup main switch terus? Atau mati sana. Kita dah sampai sini kan? Macam jauh kat jalan lah. Sebab depan tu dah kedai masjid tu. Ada lagi rumah kat belakang ni. Boleh sediakan baju. You know what? If I were KJ Ecology Music, I would turn this into booking.com. Kan? Boleh duduk kot. Ella pun menjana pendapatan. Pukul apa ni? Ya ke? Lupa, I need to set benda ni jadi bersendam. I think that inactivity, sitting for too long, sebab membaca banyak sangat, kind of contribute to my back pain. Maybe every day kena buat kerja labor work sikit. Kan? Yes, something like that. Okay, like 1 hour a day ke? So, datanglah pick me up. Esok buat simen ke? Lepas tu hujan. Rumah orang. Tak bayar bilai. Mana ada aku kat dalam? IPAC ni kan banyak harta. Banyaknya meja banquet. Nak 3? I always picture meja banquet tu boleh ganti rak yang nak beli tu. Macam you remove the top of dia tu, tinggalkan frame dia je. Lepas tu letaklah dengan apa, BRC ke, netting, wire mesh ke. Okay, ada lagi rumah hantu kat belakang. Mesti dah lama kan rumah-rumah ni? Tak dengar nak jimat. Tak ecap ke? Ke lagi bagus je ni? I can see ada jalan sebenarnya. Let me show you that. Alamak basah. Okay. Ada lagi benda kat belakang ni. Pokok apa ni? I think I should know kan. Tengok basah gila potos tu. You know kalau biar dekat nature, dia boleh berbunga.
Tapi susah lah. The last potas son berbunga. Berbunga like 70 years ago. Condition natural. Okay, ada kereta, ada motor. Maksudnya orang datang kerja lah kat sini kan. Interesting. Laluan pathway yang panjang pasal ada bumbu kan dapat macam hospital. Satu blok hospital ke dalam blok of hospital. I think I owe somewhere here. Kalau dia tak pindah lagi. That looks scary enough. Kalau tak question dalam. Yes. Nampak tak pintu tu terbuka. Basah. Basah. I want to go tapi basah. Pintu tu terbuka. Tak bahaya ke dia runtuh tadi pas. Kenapa nak runtuh? Elok elok. Kenapa aku suka cari pasal? Cari benda-benda macam ni. Why ah? Macam, can you act normal for once? Tak buat benda bukan-bukan. I think soalan tu macam senang juga. We just stick it on the wall here. I mean like meaning that we can do it earlier. And nobody notice pun sebab it's kind of back wall. And then senang nak tag dekat Google Map. Sebab this thing is visible from the satellite. So, pada mana dia cari? Kan? And maybe letak tiga dalam tu. Oh, we change it to malam. I'm thinking to change it to malam. They need to cry. Malam ada kan? Library tutup lewat kot. Kan? Takkan library pukul 7 orang tutup? Maksudnya bas ada sampai malam. Bas. Kan, bas ada lagi. Train station. Okey. Mana pinya? Are you sure? Ayo. Tu boleh naik ke tak tu? Mungkin one question here. One question kat atas sekali. Alah, lupalah. Patutnya kita... Tak apalah, boleh kita tengok Google Map kan untuk dapat dia punya koordinat. Koordinat tu boleh jadi clue terus. People going to cry a lot with me. Kan? Is it open? Boleh tak tutup macam ni je? Alah, tapi dia mangga. And basah. Mungkin atap dia bocor. Okay, it's alright. Put it back.
Kenapa ada banyak botol air mineral? Is someone living here? Kalau orang cakap kejar macam mana? Belakang aku sakit. I don't think I can run very fast bila belakang tengah sakit. Macam ditinggalkan. Memang ditinggalkan lah. Ada lah sekarang aku nampak macam ni. Banyak air lah. Kan? I'm looking at this jadah. Ada orang buat kerja kat sini ke? Ada yang buat apa? Pentas tiga. No, there's no word tiga. I think kan tempat ni macam orang datang lepak-lepak untuk isap rokok dan cerita bukan-bukan. Assalamualaikum. Ya. Yeah. Ada apa ya? Ah, tak ada. Just jalan-jalan. Ha? Jalan-jalan. Jalan-jalan. Dari mana ya? Dari mana? Pertanian. Boleh ke? Nak buat assignment cari tempat yang ditinggalkan kat UPM. Tempat kat UPM? Ah. Aku boleh kalau nak senang hubung dengan pejabat tu. Tak ada nak sebab dia macam one off assignment je. Tengok macam tempat yang hati-hati lah kalau ada ulang ni menyerang. Ah, itulah kita orang pun baru jumpa. Kayu tak buat. Pakai apa? Ini tak boleh bang. Kadang safety penting. Okey. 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 So, ada kawasan ni ada orang tinggal ke sebab ada sejadah semua tu? Ini kawasan cleaner. Oh. Dia cuci kan dia buat grass rumput tu dia stay sini. So yang ni part bahagian kami. So actually dia bangunan dulu bangunan rehab. Bagi haiwan pelajar. Tapi bila kita dapat komplek mahasiswa, so bangunan ni ditinggalkan lah. Jadi sebahagian tu dia dah runtuh sebab bumbung tu rosak. Dia tak guna, so site ni je guna. So dia tak ada orang duduk. Maksudnya dia bawah BHAT lagi? Eh tak. Semua bangunan-bangunan di bawah Jabat Pembangunan Pengurusan Aset UPM. You all assignment. Memang tengah lagi pun tengah cari bangunan yang tinggalkan sebab nak propose buat projek untuk refurbish, maksudnya tak adalah terbiar. Macam you know indoor growing. Apa factory lah. Tak ada pertanian lah. Tanam sayuran di dalam bangunan yang terbiar. Ada orang pernah cadang? Tapi tempat yang terbengkalai belakang sini. Tak sebab itulah point dia cari tempat terbengkalai maksudnya safety terjagalah. Okey. Dah terdung lagi hang juga botak. Betul kau pakai situ tak? Sini OSHA punya safety and health office. OSHA. Okey. Cuma masa cleaner lah duduk situ. Yang dia orang misi-misi rumput. Orang rest kat situ lah. Semayang. Tak ada. Orang tak ada tempat. Okay. Okay, bang. Okay. Ya, pakai kasut lah nanti. Saya pun pakai kasut. Dua ekor kita pakai. Oh, dah kayu. So, actually sebenarnya dah ada orang propose untuk utilize the deserted building. Okay. Macam laju pula aku fikir kan nak jawab benda tu. Tapi memang betul pun. I've been looking for tempat. Ni macam tak ada label je.
Okay, since dia kata ada ular, so maybe not a good idea. Sebelum budak-budak kena makan dengan ular. What about that? Alamak, basah banjir. Okay. So, bila kena macam tu, nombor satu, kau tak boleh gabra. Relax. Sebab bila kau gabra kan, memang tak dapat jawapan. Relax. Macam, keep on thinking. What's the worst that can happen? Dia nak report saya angkat lapor kan kepada pensyarah awak. Okay. Macam too bad lah kan, kau nak laporkan aku. Ini tak ada label. Ada label? Tak ada kan? Rumah-rumah. Tapi ada langsung say. Maksudnya tempat yang jaga selamat lah kot kalau nak tak aku soalan. Tempat macam clear. Ha? Apa tu? Okay, apa lagi sekejap apa critical thinking yang datang? Basah? Sekejap. Eh, bukan landscape. Penggunaan semula bangunan terbiar untuk tanaman dalaman macam plant factory. Contoh? Dalam factory kan tanam dalam bangunan. Gunakan LED lampu semua. Oh. Contoh tanaman? Contoh tanaman, macam biasalah sayur. Benda-benda yang boleh dituai cepat. So, ada berapa banyak tempat yang dah jalan? Tak ada baru jalan, baru je mula jalan. Okay. So saja nak tengok macam baru dicadangkan. Kalau tempat tu dah macam tak guna, maksudnya kalau tiba-tiba ada bajet atau peruntukan, mungkin boleh di refurbish, diperbaiki. Tak adalah dia mati saja. Dia adalah. Jadi actually dulu ni akan tak silap dia akan jadi macam ni, tapi kita sempat ambil. Jadi sekarang ni dia dah macam dah. Itulah maksud kata, dia kata dulu behap kat sini. Sekarang ni kalau kau nak buat benda ni, dia ada jabatan dia, PPP. Jutera semua tu. Dia orang yang ada grant. Dia sebab nak masuk rumah ni, dia kena rujuk pada dia orang sebab dia orang yang ada grant. Jadi kalau permohonan tu buat kepada dia orang, dan dia orang akan bagi, bagilah, tak bagi saya tak pastilah. Iyalah. Cuma saya tak galakkanlah sebab ini kita takut ada binatang. Tak ada, tak jalan sikit lepas tu tadi. Kita tak galakkanlah. Sebab kita orang memang hari-hari ada kat sini. Dulu memang banyak ular ni. Bila kita orang duduk, tak ada lah rumah kita orang ni. Cuma sana kita orang jadikan store tepi. Kalau macam banyak belukar tak racunkan rumpai banyak. Tengok macam rumah ni, ada yang ada label, ada yang tak label. Rumah ni pengarah keselamatan. Dia pengarah keselamatan. Dia tak duduk sini tapi ada masa-masa dia datang. Rumah ni memang tak ada orang guna langsung. Sebab dah macam tu. Sebab nampak kat depan tadi, tu jabatan muzik. Jabatan muzik. So, maksudnya okey, ada penggunaan. Macam tak label ni, macam kita pun tak tahu. Ke dia dah lama tak guna. So, masih dah lama kan? Macam dah berpuluh tahun bangunan kat sini kan? Lama dah. Lama. So macam building repurpose lah kan, macam kerajaan banyak apa pembangunan rumah terbengkalai benda semua. So kita mungkin repurpose tempat tu supaya dia tak terbiar. Tu lah saja. Berapa luas kalau minima keluasan? Okey. Sebab kalau dalam indoor ni kita tanam bertingkat kan? Jadi keluasan yang kat luar tu sebenarnya boleh dikurangkan dengan guna kat dalam ni. Katalah kat dalam ni, walaupun luas macam tu je, mungkin kita boleh capai sampai 1/5 ekar keluasan bertanam. Sebab kita tanam dia bertingkat-tingkat. Area tu lah.
Walaupun area rumah tu kecil sikit kan. No, dia nak buat macam sayur dalam tak semesti ya, sayur macam benda-benda horticulture. Tanaman kan? Tanaman ada pertanian, ada tanaman horticulture. Bagus idea tu. Sebab bangun usah lah. Daripada jadi macam tu kan. Sebab tu kena tengok dulu. Sebab kadang tak tahu cerita tu jalan-jalan tu. Kalau korang dah masuk dulu, nak tengok. Tak, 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 dah tengok tak ada apa pun. Itu tu tanya. Sini tu nanti pergi sekali. Oh. Yang kena hambat anjing tu. Oh. Kadang ada anjing tidur tu. Oh, pergi tempat penggalan. Lepas tu bukan. Kalau tengah-tengah hari kadang-kadang ada endol lepak. Itulah tadi sebab ada sejadah, bukan? Ada orang duduk sini ke? Ada. Dia akan ada masa-masa tertentu. Kadang-kadang dia orang mesin macam rumput. Sebenarnya endo tak ada bilik sendiri. Dia ni macam ni. Dia apa? Dia ada rumah dekat luar masa dia buat kerja tu. Dalam UPM ni. Dia jadi spot dia tempat makan. Yalah, sekarang ni orang lebih pada urban farming kan? Maksudnya walaupun dalam bandar, dalam city, boleh buat. Mana tahu boleh tanam padi dalam ni. Kan? Sebab keperluan cukup, pokok tu hidup je. So, down sikit. Kalau rumah yang depan apa? Padang rabi yang terbiar tu. Yang mana? Yang ni, pintu lima tu. Pintu lima tu pun. Padang rabi. Restoran. Restoran tu. Yang tadi anda nampak ni. Tu buat operasi. Sebelah koperasi, sebelah tu. Tapi ada sign buat restoran tu lagi? Tak adalah. Dulu. Oh. Bila kena dia nak selam. Kenapa Nozek tu tak duduk situ? Sebelah keting lah. Dia dah duduk sebelah. Oh. Ofis dia sebelah tu. Ofis sebelah tu. Untuk pertama tu dia punya. Kalau orang nak tempat tu. Saya tanya. Koperasi tu. Koperasi. Maksudnya semua ni boleh cakap dengan PPA dan juga koperasi UPM? Siapa saya owner? Saya rasa yang tu cuba tanya PPP. PPP. Tanya pengarah dia. Macam mana proses dia? Pembangunan lah. Nak bagi sementara ke, nak bagi apa. Macam kami nak minta ni pun berbulan ni. Baru dapat. Oh. Masuk meeting macam-macam meeting. So Osha memang duduk sini lah. Maksudnya. Kita ada dua office. Ni office training. Office besar kat sana. Okay. Bagus juga tahu. Dan orang gay seekers. Seekers kalau seeker bawa kamera lah. Kamera apa? Kamera trauma. Tak, kamera hantu tu. Kamera apa? Night vision. Hantu pun buat duit ke? Tak ni, tak buat hantu, kita nak tanah sayur. Tak semasa sayur lah. Nak boleh horticulture. Apa? Buah, sayur. Ini tu jadang. Belah ayam. Ayam puyuh. Boleh. Dekat tengah ruangan tu, dia macam ada sayur. Betul, sayur nampak ni. Kalau kita ada kaedah kan, kita suruh CPU datang bawa sensor dia, bawa lori dia, dia gotong royong, potong pokok tu. Tak ada nampak sayur. Pokok besar tu? Ha, tu. Yang dekat pos tu. Oh, yang sebenarnya buat segam benda tu je. Bila dah tu. Lampu kan? Ke tak lampu? Ke lampu satu? Bateri tak masuk kan? Air tak ada. Air tak ada. Air dia potong pipe. Kalau nak kena potong. Itulah kalau kita buat proposal kan, kita kena cadangkan tempat. Tapi itulah macam elektrik. Kalau setakat nak apa. Nak lampu solar kan. Kira tu ada plan juga tu. Nak tengok benda solar. Kalau air pun kalau ikut apa menua air hujan water reservoir. Water reservoir kan kita ada hujan ni dia ada special apa tangki tu. Boleh buat. Itulah. Kau fikirlah tengok macam mana. Bagus. Kita ada kawan bagi tahu kami. Nak tengok-tengoklah tu. Boleh. Hasmi. Nama dia Hasmi. Tadi dia tak ada tu. Saya nampak je. Pergi tengok takut apa pun jadi. Kita orang risau yang tu je. Lari-lari. Bagi yang monyet. Okey, tak apalah. Ini memang kata ular. Tu je lah. Lah semak tinggal kan? Okey, make sense. Anjing kecil tu.
Yang duduk bawah kereta saya kat Osok tu. Atas sini eh. Dah letak sikit. Tapi dia dah ada lantai dah. Maknanya dia ada orang bela di sini. Dia cari, dia nampak kereta saya kan. Dia pergi cium. Lepas tu dia nampak saya. Dia dah kenal aku dah. Lepas tu saya kata balik. Dia balik. Dia pergi sini. Dia tak tahu. Kan banyak rumah muzik ni kan banyak jenis. Dia orang belak tu. Sambil main muzik dia belak. Saya rasa lah sebab ada lantai dah. Dulu tak ada lantai. Saya cam anjing tu pasal dia begitu saya. Dulu kecil dah, besar sikit lah. Tak ada. Kalau sikus bukan datang malam ke? Kalau orang buat cerita sikus tu, siapa lah tu tengah pagi. Sebab ada banyak bangunan tengok. Saja nak jalan sampai depan tu je. Yang ini kita tak tahulah ada apa ni? Fakulti dah duduk. Apa ceria-ceria sikit. Belakang ni. Alah, kalau kita nak kacau pun nak apa? Oh, nak kacau apa? Tak maksudnya dari segi barang ke apa kan. Kalau pembinaan nak kacau. Oh. Dia bila kita tak sentuh orang tak nak. Nampak cantik sikit orang nak kan. Ni orang tak nak tu. Dah kira lama terbengkalai macam tu. Lamalah. Bertahunlah. Saya rasa 7 8 years kot. Lebih. Tak komplek mahasiswa ni. Sebab dia asal aktiviti pelajar sini. Lebih 10 tahun. Baru lepas pindah ke komplek mahasiswa. Student punya tempat. Okay. So, apa cik jalan lagi. Okay. Tengok kat depan-depan ni. Okay. So, terima kasihlah bagi tahu. Kan kita orang tak tahu. Bawa payung. Give my luck, eh? This kind of thing is bound to happen. Right. Bagus. Yeah. Walaupun sakit-sakit belakang, quick thinking is still in action. Tapi yang betul pun, in a way memang tengah cari. Kan. Tapi ni tak dua. At least I know kena cakap dengan PPA tu sebenarnya. Maksudnya tanya kat dia orang, if you have idea, what is possible to be done within the ground. Okay, I know PPA tu, dia banyak jurutera dalam tu. You know my column that I built kat jabatan tu, PPA tu yang datang tu. Kan, dia lama gila. Tak apa lama sangat. Okay. So disebabkan ada ular, don't kill your children. Right. Itu apa? Minta ya. Makanan. Di mana macam ada apartment? Di sini ada apa pun? Oh. Bagus dia? Teknologi kayu. Itu bukan hutan ya, ada jabatan kayu. Interesting. Okay, I'm still a student. Okay, I'm still a student. I'm still a student yang cuba buat apa ni? Assignment. Baru cakap tadi nak insafkan, maybe I should behave normally like other people. Baru cakap insaf dah kena panggil. Aduh. Cuma ingat kalau aku tak ada, korang aja lari. Benda tu cakap, nak buat scouting, nak buat test. Jangan. Cuba cakap kat, if suddenly I say nak buat test dari situ, it would become a different conversation. Ada rumah ni. Das nampak terbiar. Okay. Tu macam balai polis. Okay.
you know, I saw the apa like 2-3 weeks back, somebody bought limited edition Harry Potter invisibility cloak. Lepas tu dia buat review. Entahlah, kalau ikut review dia macam benda tu kind of work. Dia pakai apa nanoparticles to deviate the light. So light pada belakang nampak ke depan. So kind of like the illusion of you can be seen through. Ni tengok. Guest house. Apa dia guest house? International Center ke IOP lah sini? Tapi dia punya signboard dah macam buruk. So tu tadi Osha dekat situ. Rumah pengarah Osha kat sebelah. Kalau IO pun make sense sebab nampak ada Amoy. International punya sudah. Kan, IO lah, international office. Dulu itu office IO. So sekarang mungkin dah besar. Bigger operation, so they occupy this region. Okay, pejabat antarabangsa. Kalau student international nak buat visa ke apa, nak buat admission, nak buat scholarship apa, this is the place to go. Mungkin sebenarnya Pak Madik, they repurpose the building. Pokok asam Jawa. Ada asam Jawa? Ada asam Jawa. Samarinda Sindika. Tapi muda lagi. Mungkin sedap? Muda lagi. Ni dah jatuh, mesti dah tua. Si. Rotten. Eh, ni rotten. Lemahlah kau pokok. Jangan marah dia. Nitrogen fixator. Ni quarters mungkin rumah orang. Tengoklah rumah dia. Ada chimney lagi. Boleh lah dia buat apa tu? Christmas entrance for Santa. Banyak sebenarnya. Persatuan Wanita Terancam. Ini buat. Ini buat. Persatuan. No, itu part of Jabatan Pertanian. Oh, iyalah. Jabatan Pertanian. Banyak tempat tu untuk detek tu. Itulah. Persatuan Wanita maksudnya perjuangkan hak-hak wanita. Go. Macam terbiar juga je. Sebab dah tak ada wanita nak menjerit. Mungkin ada wanita menjerit baru benda tu boleh jadi. Nyau. Nyau. Okay. Ni nampak macam rumah orang. So, can we go? Cross tu. Is that possible? Tak payahlah lompat situ. Sini kering. Kau pun. Pelik-pelik perangai. Kucing dia cantik lah. Nampak, kucing nampak baik. Maybe I can ask for this quarters untuk duduk. Tapi kan susah je nak pergi kedai. Why is the closest kedai that I have? Lepas tu tak ada jiran. Alamak, pasal. Longkang je. Tarik. Tapi tu ada macam tu. So boleh. Tapi boleh. Macam. Sekejap, am I capable to cross that? Boleh. Alah, dah basah kan, so tak sukanya. Tak apa. Oh, benda ni lah. Sungai. Aku pergi. Engkau tak tahu. That was last year story. Oh, DK Nasri. Banyak timun.
tadi aku kata. Ha. So diorang dah mana kat sini untuk pergi kerja? Kenapa ada tadi kat sini? I think dulu macam kat depan tau, sebelah library. Mungkin dia pindah dah sini kot. You know depan library ke kiri. Used to be like ke makmal perkembangan kanak-kanak. Dia call it makmal kan. Tapi sebenarnya tadika. Anda tak nak masuk kan. Kan. Tapi bukan budak-budak macam half day je ke? Ini kan berapa petang? Mesti staff sikit kan? Kan, dia tunggu parent habis kerja. Betul orang cakap kalau duduk belakang ni, tak ada siapa geng kacau kau. Maybe we should take the advice. Nak buat apa duduk kat belakang? Right. Kita nak buat kedai kat belakang. Guys. Ini cikgu dia garang. Tong, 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 tong. Ha, dia marah. Kah. You know dulu tak ada tau this apa tu? Longkang ni. Dia kind of sungai. Oh. Sungai kecil dia bersambung sampai ke ladang dua. You know ladang dua? Ladang dua. Lama. Sungai. Ada ikan. So masa asas dulu, I would come kat belakang tu untuk lepak-lepak, makan lunch seorang-seorang. Sebab ada kapal terbang tempas kat situ. Dah tak ada sekarang, orang dah remove lah. Yes, kapal terbang tempas tu. Ada kat situ. You know the plot twist now? Sebenarnya company tak wujud pun. Sebabnya bila kita datang balik kan sebenarnya dia macam the rest of the deserted building. And to sign in. Kan? That's a new variety. Masalah pendek. Tapi kita boleh masuk ke? Ni, I think ni sebagai UPM lagi. So itu je bertanya-tanya. Okay, baru macam apa? If you want to make apa ni, budak-budak scream. Kau masuk langsung kata, ah, culik, ini pun culik kan? Aku dah kena marah. Saksi yang tu. Ini tak tahu building apa, yang macam let looks, I do not know how to describe it. Kayu tu. No wonder it looks kind of like, you know, artistic somehow. Tengok ni. Dia patut warnakan bukan pastel color, okay? They should go for Lego color. Brighter. Costing. Macam budak-budak tu pun tak mahu untung. Unless you sell one. Oh my god, I'm so going to be sued. Macam rumah orang. Kat luar ni sebenarnya ada lagi quarters yang macam ni, tapi belongs to Jabatan Pertanian. So dia punya design semua sama. So I think sometime in the past people just decide separuh UPM ambil, separuh BOA ambil. Macam bola pun ada dia macam ni. You know, dia macam dibuat banyak-banyak. Kerja banyak banyak. Apa tu siapa nak ambil? Ini baru rumah tetamu. Ya je. Kenapa tak tahu sampah depan rumah? Who does that? Eh, ada label lah. Kau situ. Ke bukan label tu aircon. No, that's not label. Alah, nyamuk dah kena.
cakap nak banyak. Kutu denggi. Sekali lagi. Kan baru sekali ada 4 kali lagi. You got another 4 quarter. Okay, Fakulti Sains. Ini adalah Jabatan Biologi. Oh, no, tu Jabatan Biologi. I'm not sure ni apa. Oh, ini Jabatan Biologi. Itu Physics. Somehow. Ini pun Fakulti Sains juga. Tapi, I think Physics ada part di dalam ni. Itu library. Introp. Dulu, dia bukan introp. Dia adalah Fakulti Sains Biomolekular. Biotech lah. Biotech. So, dia tukar. Begitu. Interrupt tu yang kecil tu, depan tu. Kecil tu. Bukan dia teknologi lagi? Bukan lah. Ini dulu, biotech kot sini. Nak tengok GST lama. Nanti lah GST lama. The one look so sad ni. Sekarang jadi part of faculty design. Tak tahu dia buat apa. Bilik Umara ni dah jadi lab photoluminescence machine. Dua bilik Umara ni tu dia pecahkan dengan bilik lecturer sebelah lagi. Should I tell her that story? Dia tahu. Tak tahu apa. Who come here? I know because I came here quite a while back. It's been more than 10 years. Nobody care. Hutan antropika, introp. Mungkin teknologi kayu tu part of introp. Sebab macam dalam Itafos ada makmal. So dalam introp pun ada makmal juga. Mungkin makmal yang kau cakap tu makmal kayu tu bawah introp sebenarnya. Tulisan dulu ni teknologi kayu. Yang besar tu. Dah lama tak hilang. Okay, yang kau tengok tu around tahun 2015 kot. Ah, memang. Kalau kau tengok tahun 2005, 10 years before, dia adalah biotech. Biotech 2. Dulu yang kedua. Tu pejabat. Ni dewan. Depan ni dewan. Besar kan dewan sekarang? Dewan dulu kecil ya. Bayangkan dulu. Dewan pertanian. Satu faktor fakulti itulah dewan pertanian. Sedih gila. So this building dulu dia satu building dua department. This one. Ah, GST dengan JPT. Oh. Transportation. So GST kind of occupy belah sini. Left wing, right wing, JPT. Oh. Gila. Yes, sini lab biometri. Yang asasi pakai. Oh, sebenarnya ini, building ni semua adalah sains tanah. Sains tanah sebenarnya building ni banyak. Ada tiga. 1, 2, 3. Terus. Oh, dulu sains tanah lagi. Ya, yeah, sebab sains tanah banyak profesor, paling banyak profesor. Oh. Sekarang pun. So, sains tanah ada tiga building. My favorite toilet yang tu. Sebab tak ada siapa pergi kat situ. Tak, sebab kita sebab kat situ, surau dekat sini. Oh, apa jadi kat surau tu? Kat bawah ke? Kau 2015 dekat bawah. 10 years before, dia dekat atas sekali. Oh, ni dulu asasi ke? So lama lah dulu sebab during my time, ini adalah sains tanah. Tiga-tiga ni. Itu adalah lab tanah tu. Physical properties soil. Nak study clay, silt semua. Di building ni lah. Yang tengah-tengah ni soil chemistry. Oh. Yang bahagian ni adalah soil genesis, soil profile, pedon, soil order. This building. Okay, asal sido dah ambil. Dulu ini pejabat introp. Office introp. Ya. Besar dah introp sekarang. I know, the reason I know a lot benda ni sebab kita orang selalu masuk ke sini. Lepas tu, guna crossover untuk pergi ke kelas. Ada ni kena juga. Ada satu kelas juga. Kita orang tak ada kelas. Gunakan untuk ni. Untuk cepat.
ada vakansi ke sekarang? Oh, mesti lah kan dia ikut semester biasa. That's fine. Adakah kita akan ditangkap kalau kita masuk? Is it possible to happen? Kena beri cash. Oh, kalau ada orang tahan, you will see that new story will come up from me. Kejap, I last left this building 15 hari bulan 12 2006. Sebab itu adalah hari macam farewell party. 15 hari bulan 12 2006. Last time I baru datang. So how many years? Mesti dah 10 plus. 14 years? 15 years? Something like that? 15 years lah kan? 15? Yes. Almost 15. Sikit lagi nak 15. Usah asasi? Pertanyaan. Tengok sikit nama. You know what? This story should be delivered by him. Oh, because my story like 10 years before that. Memang tak tahulah kan? Kau lagi benci tempat ni. Ada carta hierarki. Gila lah sampai 7. Dulu kan 1 je. Memanglah sebab dulu ada 30 orang lah. Ramainya. Dia ada ah. Betul lah dia orang cakap. Lecturer asasi dengan matrix tak perlu PhD. So dia macam ni. Sebab kita orang dulu professor yang lecturer. So memang hardcore lah. Tapi ni bab juga lah. Sebab sebelum ni pun memang ada doktor professor. Mungkin dia ambil ni sebab dia nak pergi sama dengan matrikulasi biasa. Ada je. Maybe I should apply work here. Tukar PTJ, right? What do you think? Maybe I can become the apa ni director. I can make this kid scream all the time, which is my joy in life. God. Bayangkan masa during my time kan kita orang 30 orang. This whole place is ours. Oh. Macam dia lawa dia. Dia satu blok satu ni. Dulu tak ada benda ni. Ada. Tak ada apa. Dulu tengah-tengah ni kau apa? Simen. Tempat orang buang simen. Let's see. Maju asasi sekarang. Tak ada siapa. Tak ada siapa ke nak offer aku jadi lecturer kat sini. Masalah tak nampak. Buka application. Jumpa tayang, not. Okay. Definitely dulu tak ada benda ni. I remember hilang jam kat sini. Bukan sini, tinggal atas. Tiba-tiba sedar jam tak ada. Ush, aku terbuka. Oh, benda ni dulu ada dah. Main pingpong. Benda ni dulu dah ada. Okay, what's the probability we get caught? Okay. I hope somebody cari pasal with me.
Kau kata tak ada. Kalau aku ada lagi kat sini, kau tengok. Lepas tu aku nampak somebody yang macam nampak alien, habis kau. Surau apa ni? I remember dulu surau. Tak ada surau dedicated tau. So berkongsi dengan Biotech. Sambil. Bila jam. Budget. Yes, I remember hilang jam kat sini. Ada tu sampah sini letak betul hilang. Banyak lecturer. Dulu kan lecturer kita orang. 5 orang. 5 orang ke? 5, 6. Semua jadi lecturer. Tak ada siapa kau nak jemput aku jadi lecturer jemputan kat sini. Ada kelas lagi tu. Hai. Siap ada. So semua orang duduk college kita team. Oh ya yeah, ya. Yeah. Much of my time spend dalam kelas depan ni. Sebab macam kelas banyak kan, semua orang boleh pergi mana-mana yang dia suka. Itulah. Dulu banyak dekat OA. Oh, dulu di 129 tu lah, surau. Sebelah tu, dia macam bersambung. Ah, tu lah, surau. Ah. Tapi sebenarnya surau ni belong to Biotech masa tu. Boring-boringnya ada kelas petang hari Jumaat. Hari Jumaat aku patut gembira ke? Boring-boring-boring. Alah, dia tutup. Okay. Turun. Turun sini. Ni dulu memang kosong macam ni. Dulu memang kosong macam ni. Berapa? Mungkin it's not a strong foundation kot. Kalau nak masuk, bye. Pergi bawah. Dulu asasi 3 semester. So we were here semester 2 dengan 3. Semester 1 pun kat sini. Semester 1 tu dekat atas bukit tu. Apa tu? Graduate school. Dulu fakulti pertanian, pejabat dekan kat situ. Lepas tu dia pindah, tak tahu. Biasalah, tak efektif. Berkali-kali pindah. Okay, tembus ke situ. Ada koperasi Asper. Itu siapa yang arah ni? Siap ada nombor pendaftaran lagi. Kasper. Macam nak sebut Kapersky. Bukan tu nama antivirus tu. Oh, ada pejabat eh. Dulu kita orang tak ada pejabat. Dulu macam bilik-bilik tu lah pejabat eh. How many were student in your batch? 300. Bapa, aku 30 eh. Tu pun macam ada tak ada. 300, banyak tu. 10 times. Putek. Tapi tak tahu ada lagi tak. Oh, saya datang ni tanya okra tu lah. Analisis makronutrien. Oh. Nutrition apa. Lepas tu dia guna proximity. Macam gila kan. Okay, let's go then. Walk towards back to the car. Jangan lupa kereta kita jauh. Belakang ada KTM. Check, check, check.
MRT. MRT. Tapi tutup lagi kan? Oh, tak buka lagi. Tak apa, dia dah buka tadi. Will be the one. Sebab I think ada station. Ada. Ten station. Bila nak buka? Hari tu dah nampak jalan kan, tapi tak ada orang. Ah, tu dulu ni sayang haiwan. Ah, depan tu bilik semeta. Sayawan. Dulu sayawan dia duduk sini sebab depan tu adalah apa tu? Vet. Bangunan depan tu, bangunan kelabu tu yang besar tu. Kan. Dia memang dia memang place it sayawan next to Vetina. Which is optimum lah. Baru 200 kalori. Kenapa tak 2000? Pelik kan bila dah jalan, I don't feel pain. Bila duduk static selama setengah jam kan. Datang, what? Dia kena distract mind tu fikir benda lain. Fikir apa? Ni jalan ni, tengok benda ni dah lupa-lupa. Ini susah sebab when I read about it, orang yang simptom sakit tu apabila ada like strenuous physical activity dan sakit tu lagi intense. My situation is lagi banyak bergerak, lagi tak rasa apa. So macam mana tu? Mindset. Yeah, blame the brain. Nak kereta. Nak keluar tak? Oh, jadi by type sekarang. Tapi kat sini dia nampak buruk. Kita buat. Dia do nothing for it. Dekat belakang ni, ada reban ayam, tempat dia orang sembelih. Ada slaughterhouse, tempat dia buang bulu ayam. Macam-macam ada. Did you have to slaughter animal? Ada. Apa tu? Dia jerit. Dia kena ada orang yang ada license halal tu. Memanglah, kau macam mana? Kena kocang je. You had to do that. Kena ambil fecal sample. Fecal sample daripada dia tu. Macam masuk tangan dalam tu. Benda untuk jual. Eh, holding. Language center? Language center sekarang. Saya tak nak kat sini. Ha, dulu kat atas tu I did my part time kat atas tu. Untuk part time untuk determine soil texture guna apa tu? Plunging method. Oh. Why didn't I know so much thing? Kerjalah. Gaji dulu 1 jam RM4. Ada lagi center kat sini. Where? ALS. Who know? Who have known? Ada lagi center kat sini. So bawah lagi center, atas sasasi. Tempat ni memang lama. Since like what? 70s? Dah ada? Since sana. Oh, dulu ada banyak meja batu kat sini. I think Sains Tanah ambil kot bawa ke jabatan di sekarang. Maybe if you go to Sains Tanah now, banyak ada meja batu. Ada. Sebenarnya sini, tempat dia dulu. Tengok, macam cannot let go. Ada. Meja dengan kerusi batu. You know Prof. Shem? Oh, yeah. Ini bilik dia orang tu ni. We call it bilik skandal. And I mostly work in that. Oh, dia dah sambung. Dulu kan sebenarnya kau macam ni. Macam ke dalam sikit. Bukan, dia macam ke dalam sikit. So ada ruang dia jalan ke depan tu. So this is my lab. I work dulu. Lab taxonomy. Tanah. Tempat lepak fabric. Ya, dulu sini apa lah?
Sebenarnya sini dulu tak ada pintu. Tak ada. Dia sebenarnya ni lab ni. Lab Sol Genesis dengan lab petrologi. Dengan petrologi? Batu-batu. Batu. Minerals tu, they cut it, they observe on the microscope to study the minerals. Quartz. Saiz tanaman punya bilik biometri. Bukan tanaman. Dulu. And juga lab tanah, lab seed testing Umarani. Ada kat atas tu. Sekarang jadi jenter. Oh, okay. Kan kenapa kita pergi ke Seri Gemak Umbiang? Alah kalau kau pun mungkin tak ada orang tengok. Kalau kau ni mungkin lagi cepat sampai. Mana nombor telefon? Apa? Bagilah tak nombor telefon kan. Lepas tu call emergency tak nak layan. Apalah. Kalau nak mati kan matilah. Pukul apa ni? Memanglah pernah nampak pokok tropika. Tapi cantiklah, jarang dia ada. Dan jadi jarang ada buah. Sini dia ada buah sekarang. Banyak pula tu jatuh. Pukul apa? Lama tau pokok ni. Maksudnya kat sini ada, sebab since my time dah ada. So, berapa tahun juga? 30 tahun? 20 tahun? Limau. Ya, limau. Dia ada dua perkataan. I know in English. J, A. Kalau dalam bahasa Melayu, B. Chin. Dia guna untuk halau hantu. Ha? Yang halau hantu tu bukan ada. Ini daun ni lah. In your nursery ada ke? Ada. Tapi my nursery daun dia lain sikit. Dan dia lagi banyak duri. Nah, ni halauan. Jika ada. Something apple. Adam. Dah bagi hint dah, dua kataan. Second tu A, okay, apple. First word tu J. Java. Jujube apple. Jujube apple, aka pohon bidara. Ni lah pokok bidara, kau jangan tak tahu. Dia kind of, daun dia macam durian juga. Bawah dia lain. Kau tengok? Bawah dia kuning. Kau tengok? Sama? Lain tak? Si kan? Ya, ya. Macam durian hari tu kan? Kan durian tu macam warna silver kan? You know Sidratul Muntaha? Benda apa? Apa benda? Apa benda? Aku tanya kau. Apa benda? Oh, ada kefir. Catatan apa? Catatan apa? Macam dia. Ooh. By the way, your happiness bukan make me happy, make me cry. Sebab masuk mata. Kenapa masuk mata? Sos dia banyak gila. Macam kong. Minum lantai tu. Catai. Bukan lagi ke? Macam kira kaya lah library kan? Dulu Norzet tu kat sini. So kita orang panggil dia warung bawah pokok. Norzet tu. That's why I ask kenapa dia pindah situ. Dulu dekat sini. JST dulu. Inilah. Tapi dia dah tak ada dah. Dulu kat sini ada ni, kerusi apa? Kerusi meja kayu.
And guess what? My favorite spot. Sini dengan situ sebab ada kipas. Sekarang tak ada kipas dah. Itu bilik Umarah ni. Dulu tengah ni ada pokok. Tapi dia dah tebang. Tak ada. Dulu bukan simen. Dulu pavement. Batu merah. Oh. Dah tak ada. Design ni macam UKMKB punya. Eh, ini lama lah. Since tahun 60-an. Hmm. Building ni. UKMKB punya macam ni juga. Building lama. Mungkin kontraktor yang sama. Itu bilik mana ni? Yang ada warna hitam. Bilik dia tu. Sekarang ni dah jadi bilik apa? Photoluminescence. Should I tell her? So ni sebelah sini dulu. JPT. Protection. Apa Prof Wong semua bilik kat sini lah. Azura bilik kat sini. Bilik Azura yang sebelah. I think kalau tak tingkat yang terbuka tu, sebelah kiri tingkat terbuka tu. Bilik Azura. Tisu culture kat atas dan pernah terbakar a few times. Terbakar sebab dia banyak alcohol. So flammable. Senang. Something happened, set off the fire. But strangely kan tak ada siapa pernah terbakar. Dia hanya bakar sampel bahan-bahan master PhD sahaja. Lepas tu kan kepada tak ingat. Chatan. Kita tak nak pergi Chatan kan? Don't think so. Okay lah. Tea time. Nak tengok dalam tu ada apa? Just for the sake of nak tengok. Lepas tu ada maca kan? Since when ada Chatan kat sini? Macam baru. Mungkin selepas pandemik kot dia tiba-tiba ada. Masih ke mana? Nanti dia ingat kita nak beli kan? Padahal kita nak tengok je. Buka lagi? Pukul berapa tutup? Malam. Buka pagi lah? Ada. Okay, please don't leave me alone. Order biasa. Apa dia? Surprise. Selalu aku ni tadi enggak terbuka. Dia nak tu. Berapa? Total 2 dah? Ada 2. Plum green tea. Small je dah. Plum green tea. Small. 2 kali manis. 22 ringgit, 25 sen. Ini pelan dekat eh. Thank you.
So tunggu. Dia kata tak nak beli ke? Nak tengok aja. Tengok? Bahaya betul. Tapi dia ada benda menarik. Pelam green tea. Ume. Ume macam. Yang ni kita orang lagi masuk. Kita sentuh. Boleh pakai lepas 2 hari bulan. So esok dan seterusnya. Oh. Tak bagi tadi? Tak ada expired date. Oh. Dan hanya di outlet ni sahaja. Oh. Banyak outlet ke? Oh. Okay. Eh, you put M saja 20%. Oh. Tapi start besok baru boleh guna. Kenapa dia tak nak bagi hari ini? Memang. Customer loyalty. Banyak lah tu. So, simpan dalam ni. Dia tak ada. Tak ada expression date. Maksudnya ini duit. Bila duit, kita masukkan dengan duit. Expiry date sama dengan kedai ni. Set dah. Baju ni. Tak sempat nak mengatakan. I want. So. Salah. Kenapa tak hijau? Kenapa tak hijau? Kenapa tak hijau? That's plenty. Alah, dia bagi straw penyu. Straw penyu ke? Penyau. Ooh, purple. I like dan kita nak main straw sebab warna orange. So walaupun dia penyu tak marah sangat. Dia tak guna ke? Dia tak guna. Yang tak guna. I shouldn't be drinking benda manis masa tengah sakit. Dia cakap jangan tak gula tak? Dia tak ada choice. Ha? Dia tak tanya tu. I think dia default macam tu. Tapi telefon ni jangan drink kalau ada gula. Sakit lagi. Yalah. Manis ke? I don't know. My taste bud. Macam mana boleh rasa properly? Mak, tadi ada tak guna ke dalam ni? Itu apa? Bila beauty eh? Tak. Fresh. Ah, dia memang... Mungkin dah banyak lah. Tapi dia memang... Aku ni pahit juga. Rasa beauty. Biar lah. Tapi kita minum tengok dia ni. Is it not a sinful sight? Juga tak? Si korang tak nak kan? Buang lah kot. Eh, saya tuan sampai. Hai, Bri. Wish macam dibuat memang dia tak nak cat sebab tu dia pinjam macam ni.
Kenapa pokok bawah ni? Is that pokok sirih? Some kind of pokok. Dia macam dia biar je bawah tu, tak ada apa-apa pun. Tengok bawah sampah. Tahu sangat beli kat kedai tu. Lepas tu lari. Oh, Fakulti Sains ni sebenarnya dia ada apa tu, terapi garden. Tengok boleh masuk tak? Kalau ada lagi lah. Oh tu? Boleh masuk tak? Biology. This is, ni lah jabatan biology. Aiko SB, seorang student kat sini. Student Pakistan, tapi tak tahu je dia apa kan ni. Dah habis kot. Tak boleh masuk tak? Ah, tu. Sebab tu. Macam dia? Tu, kulit dalam bawang kau macam ni. Ada dulu sampai sekarang tak ada. Oh, ada orang apa sampuk sini. Dia hebarin dia orang sekarang. Oh ni. Dia collect pokok satu Malaysia, satu dunia. Dia bawa ke sini untuk press. Lepas tu buat herbarium. Boleh masuk tak? Boleh masuk tak? Haa, boleh. Macam tipu tapi sebenarnya betul. Tengok pokok ni nampak sangat tak perlukan cahaya. Buatlah macam mana pun. All good, all good. Kenapa buat warna kuning? Bukan kuning pes, bukan akan pergi ke? Kau pokok tak ada pes. Haa, pokok ni. Ni namanya Princess Cotton. Okay, somebody maintain benda ni sebab dia takkan jadi automatically macam ni. Rajin-rajin Fakulti Sains. Semua, I think semua jabatan rajin kot kecuali GST. Biology sangat rajin, okay? They have a dedicated, see, ada QR code lagi. Why our garden cannot become like this? By the way, our garden besar mana kan? Tengok besar mana. Saya boleh nak buat, tapi itulah. Semua perangai macam apa. Yes, this is tiger orchid, the largest orchid in the world. Grammatophyllum something. I think Grammatophyllum speciosum. Right? Phylum speciosum. Silap aku betul kan? Ingat aku scam. Macam biasa. Coleus. Soon dia akan mati. Kan ni nak mati kan ni? Annual. Dia kalau bunga dah. Kan. Pada pokok. So tak nak bagi mati cepat, buang bunga. Apa tu? Nak blooming jasmine. Oh, ya. Tak apa-apa.
kayu. Banyaknya. Tengok besarnya kolong kita kecil. Itu pun aku buat. Kalau aku tak buat kan, kita tak ada kolong tu. Lemah kan jabatan tu? Ada setawa. Keladi cantik sangat. Pandai hebat. Yelah biologi kan? Ada plan biologi. So they need to have this. Pisang. Ya yeah, maksudnya even in between building blocks, you can have this. Sebenarnya boleh je nak buat. And ada budget lah. Tiger taro. Tiger taro. Oh. Taro maksudnya edible lah. Oh, ni mesti kaffir lime. Ada ni. Ingat tak botol ni? Two days ago. I talked about kaffir lime. Winged petil. Kaffir lime. Kenapa cakap winged petil? I should ask you now. Right. Kaffir lime. Tiga. Kau apa ni? Ni kalau kau salah aku tak tahulah. Baru je. Di tanah-tanah kau duduk macam ni je. That's a good idea. We have banyak kalsop macam ni kat ladang. Oh, ini apa? Ini I think ketum ayam. Ini ketum ayam? Ketum ayam. Si? Ketum ayam. Ini sejenis ketum. No. Kan ayam input makanan dia tinggi. Feed stock dia ni. So actually another alternative is feed dia dengan daun ni. Sebab ayam makan kat daun ni. Dan suka. Dan dia tak, it doesn't compromise the protein in the chicken. So I'm not sure how intensive research going on in our faculty to feed chicken with this leaf. But then must feed up. Trichanthera gigantea. Trichanthera maksudnya dia ada tiga trichome. Trichome? Tak nampak. Trica maksudnya bulu, trichome. Antera ni maksudnya bunga, antos bunga. So maksudnya bunga dia ada bulu. Tapi dia punya daun dia. Daun dia pun bulu juga lah. Ayam makan. Macam ketum lah. Cannot stop. Keep on eating. Macam tahu bunga ni. Is it forget me not? Tomorrow, apa? Yesterday, tomorrow, yesterday, today, tomorrow, yesterday. Tak tahu, ada nama? Ada. Yesterday, today, tomorrow. What's it just mean? Oh, yesterday, tomorrow tu warna purple. Kenapa aku punya merepek? Warna purple. Ah. Rumah nyamuk Edis. Ada tak? Ada teflon, ada. Banyak tadpole. Ke ini untuk ni animal biology. Kan. Supaya dia ada benda. During my SSC time, I came here for lab bio. Bukan lab bio kat situ pun. Lab bio first semester memang kat sini. Yes, endobium. Ha, ni kau tak tahu kau saja sangat. Rumah aku belum lambat dia benda ni. Bunga raya. Ha, ni mana bunga raya bunga kebangsaan? Can I have this? Ha, kan? Kau nampak macam bunga kebangsaan sikit. Selalu macam pelik-pelik lah. Tak cukup sifat lah. Kecil lah. Ini macam cinnamon. Is it? Nama tak? Is it cinnamon? Cinnamon yeah. Inners? Oh, barium. Tapi cinnamon lah. Tahu apa tak ingat pun kat Langkawi kita jumpa pokok ni. Pakcik tu cerita kat bawah tu ambil-ambil tu. Pokok ni, jangan tertipu. Sebab sebenarnya this is a cactus. This is a cactus. Jarum tujuh bilah.
apa Cina panggil, ada nama je, Chak Sing Cham, apa, Chak Sing Chi, benda tu. let me, kejap, biar aku ingat nama dia. Ada tagging ke situ? Ada, ada. Let me recall nama Latin dia. I know the character say, Pereskia Bleu. Pereskia Bleu. Ke? Depan betul. Pereskia tu betul lah. Yeah. Belakang tu anything can happen. Betul lah tu? Pereskia. Oh, bagi rasa kerasa. Bunga tujuh bilah. Bunga tujuh bilah? Jarum tujuh bilah? Dia tak ada nama. Wayapa. Betul lah kan Pereskia kan? Aku ingat. Pereskia. Cactus, see? Ingat. Ingat aku scam lah. Aku scam lah. Is that why I teach botany? Is that why KJ make me teach botany? Ini pecah beling tu. Aku tak ingat eh. Padahal kau yang buang kat rumah aku banyak dekat kolam tu. Sekarang kat tu, kat glass house. Pecah beling. Pecah kaca. Banyak pokok. Pokok dia menarik dia ada. Nampak tak? Dia tak ada semak-semak. Dia macam, maksudnya, I know lah dia ada small stones. Ni apa, pebbles to keep the wheat from growing. But, maksudnya ada orang maintain lah. Ni macam plumeria. Ni plumeria? Bukan. Tapi kalau plumeria kan mesti dah keluar bunga kan? Tak ada bunga apa? Kan, batang nampak lain. Bukan plumeria, bukan plumeria. Barringtonia asiatica ke? Bukan. Lagi dan juga. Lagi dan juga. Ichi, suka-suka hati kau yang sebut macam ichi. Bukan ichi, L, L tu. Macam sebut? L. Oh, oh. Ichi. Ah, ichi cerita lah. Kau kata. I think buah dia, buah dia ada bulu. Oh. Macam macam sebut, macam mana sebut per, family dia? Taki Tidasu. Taki? Tidasu. Bukan ichi. Bukan. Tadi tadi dah kata ichi. Bukan kantan. Ginger torch. Cuba laksa. Ini bau. Patutnya kan bunga ni digunakan untuk composite flower. Bau, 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 bau. Tapi dia untuk masak yang tak kembang lagi. This has like fully bloomed. Mana huwa? Tapi tak kembang ni. Ada scatters. Nampak masa sana ada orang selalu maintain. Banyak gantung kat sini. Research use. Ipomi apa? Sebab apa? Ini boleh je buat macam ni. Lemahkan jabatan tu. Keep on bad mouthing jabatan sendiri. Why? Nampak sangat tak buat hati kan? Okay. Tengok ni. Vertical juga ni. Maybe tanam bawang kau macam ni. Vermilab. Maksudnya dia gunakan vermicompost. Vermilab. Kailan. Selesai racun kulat. 16-11. I just touch it. Tapi dah 2 minggu lah kan. Tapi tak apa. Macam nampak dia pula yang lebih pertanian daripada kita. Kan? Kenapa nampak dia lebih pertanian daripada kita? Because people in our department doesn't care. People just don't care. Dia benda longkang buat dia. I should bring back this story to KJ. I should bring back this story. You know, this is to highlight my points again. Siapa-siapa yang masuk department ni, sebenarnya IQ agak tinggi. This department. Yeah, sebab dia faculty science.
You see, orang yang IQ tinggi, dia ada motivation yang lebih tinggi, everything tinggi. You see, tengok tu, and compare to our place. Aku desain, kau IQ tak tinggi, yang harap kan? Dia dua, dia IQ tinggi dan SQ dia tinggi juga. Maybe we should do a review video kat engineering nanti. Ada tasik. Tengok betapa bijak dia orang. Bukan sekadar ada tasik, ada kapal terbang dalam tu. Tak. Awal faculty ground ada apa? Ada. Ada ladang. Nampak lemah? It looks so weak. Oh, ada ni, cloth bank. Ni apa? Oh, ni tak tahu. Ni macam baru. Coca-Cola punya ni. Coca-Cola? Why? I think event tu macam stop sekali. Tapi ada banyak basikal. Ha. Dia akan, dan ada event dia akan kali basikal. Memuat recycle ni. Yes. Clothes, handbag, shoes, linen and soft toys only. Dia kat putih lah kita ada. Tapi kat luar. Luar pagar. Luar pagar? Aku tak nampak apa-apa pun. Ada kotak. No, I want this. Dia macam ada dedicated building. Okay, maybe dia another building yang ditinggalkan to occupy. Eh, dulu tak ada lah benda ni. I think dulu ni macam parking sebenarnya. Dia baru buat benda ni. So, Coca-Cola sponsor benda ialah Kok Orang Kaya. That's why. So setiap tahun semua orang diajak berbasikal. Inspiring cycling and active living. Physics. Physics and kimia ada kind of sekali. Ni mathematics. Lama dah building ni. Like seriously lama dah. Semua ni lama kan. Kau tahu building tu lama bila dia ada macam that kind of chimney kecil-kecil. Oh. Kalau ada kipas, lepas tu tingkap buruk-buruk. You know it's old. Fizik. I remember first time I got apa tu telefon canggih Nokia N82. That was 2006. This was the only 4 year yang ada free wifi. Oh. Masa tu. So I had to come here untuk download benda masuk dalam. Tapi dalam tu tak. Tapi dulu mana ada Play Store apa. So masuk benda macam apa? Dictionary, game, of course. Lagi bodoh-bodoh je. So dah lagi tu lah. Sebab ada free wifi. Asasi tak ada lagi free wifi masa tu. Tak ada. No such thing. Fakulti pertanian lagi tak ada apa. Ada masalah. Ada masalah je. Dia ada masalah je. Kan macam aku tak tahu kan. Ada aku pertanyaan ni. Tak apa-apa jalan sepanjang kampus kat duk buat mouse rotate betul tak tempat. Tak apalah. That's the truth.
Dokumen ekologi. I remember dulu kan kalau orang nak macam, dulu kan macam orang semester tak guna email kan, tapi they want to activate SAS, they come here. Oh. Bawa komputer. Teruk kan dulu? Macam email tu macam hardly orang guna. So this is the tempat untuk mengactivate kan ataupun untuk dapat installer apa-apa. Ya. Kan sebab dia memang ada SAS dalam ni, sebab dia matematik. Tapi dulu I think dia tak ada matematik, tu something else. Ekologi. Alright, okay, that's all. Dan kita dah sampai balik ke fakulti ekologi. Banyak pula aku mengata kan. Tak apalah, dengan tipu buat ceritanya. Macam-macam. Nak post ke ni? Nasib baik dia ada percaya kan. Macam nak maksudnya aku tak apa, tak ada nampak buat apa, bongok tua sangat kan. So okay, nanti jalan mana? Kita jalan engineering. Tengok kapal terbang kat dalam tu dengan tasik. Okay, bye.